memiliki apapun ini, yang istri pas baru bilang. Tak pernah dah. Eh bukan. Ada ikut dia. Apa yang pernah? Dia ni tadi. Dia sepengah. Haa. Dia cakap, ah, relax jap, relax jap. Lari balik. Oh. Tengok, tengok. Sini kan, bapak kan? Hmm. Oh. Bapak best je. Eh? Oh, sama eh. Lah, tangga dah rosak. Tu memang rosak kan? Oh. What do we do? Huh. Okay. We could probably get out this way if the path was clear. Okay. Can I make a shield? If the path was clear. No, cuba make a shield. Cang kayu pegang. Okay, I put the fire breathing bus in front of the exit now. In front of the exit. The flame this thing spits out are no joke. Even if several of the experiments try to break through at once, they are all getting fried, no question. You're gonna fire breathing bus tu. Eh. Oh, bukan lah itu dah masuk. Tak, fire breathing bus ni. Kena cari fire extinguisher tu. Tapi nak pergi mana tu? Di atas ni, apa ni? Tak, saya belum ni atas tu. The monster is coming. Oh, mana sekat area sini tu? Wih, benda jatuh. Tak ada. Ha, kena cari kat atas. Ha. Sini atas. Batu siap. Oh. Tak boleh balik batu. Tak boleh balik. Ah ni ni ni. Kalau ada footsteps tu. Ada rasa ni. Oh ada nampak footsteps ke? Oh babi ni tak nampak ke tengok ni? Tak. Tak tak jaga apa benda yang tak kaki tu. Short and kill subject as then use 700 second place until the wall can be repaired. Oh, okay. Until the wall can be repaired. Ni mesti kena guna ni. Cell number 1 eh. Need your help. Need your help. It's one hand. Adam. Tengah-tengah tu. The monster is coming. Kau tembak pun. Kau pergi pen. Tu tengah-tengah hari lah. Pelik pula. Ha, tu. Aduh. Oh, elok. Dia kena tank kecil. Senang sikit. Oh, sikit je. Sikit je. Batu. Oh, tepas. Kalau batu je. Sikit je. Dia tak ada buat apa. Di mana? Tadi ya? Ha, ni tadi. Lalu situ lah. Tengok ujung tu ada. Ni tadi. Ha, ni tadi. Oh, so tak. Okey, kita dah tekan kan tadi button tu. Ha. Ada rasa api dah padam ah. Oh, okey. So check. Oh, ada lagi. Buka lagi api. Dah tadi pakai stick. Ni zero. Tak
Betul lah, jalan dia ni betul lah rasa. Sekejap, sekejap. Rasa kena, dia cakap tadi cell nombor 1 tu kot kan? Kita tengok balik. Ni dia cakap ni. Uses of cell nombor 1 at the second floor entrance. Second floor entrance eh. Ni ke? Ni nombor apa? First cell. Second floor entrance ni ya. Oh, elah, Adam ni footstep lah, lupa lah. Aduh, tak Adam ikut Adam je lah. Sini lah. Alamak, jatuh lah. Sini memang ni. Adam lah yang kena guide. Seru je. Kanan-kanan. Lubang. Aduh, Adam ni boleh. Adam yang kena tutupkan something ni. Belakang ni boleh ke? Go, kid, go little kid. You can do this. Come on. Daddy's watching. Ah, baling batu kot. Pump kena tarik. Tak, cuba kalau ditinggal ke Adam kat boat tadi. Oh, Adam pusing kan lah. Tengok api. Tu lah kalau dia tinggal dah tak buat apa. I did it. You sure did, honey. Nice. You sure did, honey. Ini terbatas. Tadi ya Abang Meri buat. Ya. Bambi pusing tu bunuh terus-terus. Okay, more are we getting you? Okay, kita ada orang. This place is serious. Tu dia tahu. We're almost to the radio tower. Lagi dia mengah tu. You recognize any of this? No. No, dia mengah. Sorry. Oh my god. Almost there. Still with me? Nah. Yeah, I have strong legs. Coming, where we coming? Tadi pecah kan? Bridge sini. Ah, tu. Sikit je, ada discard ni. End of the line. Ada rasa kena ambil ni weh. Yep. Like kayu tepi-tepi ni. I have to find another way around. Ataupun kena tepi lah tu. Sini ada pintu kan. Ada rasa kita dah ada cuba pintu. It's locked from the other side. So ada rasa kena. Mana footstep Adam? Barry, it's locked. What do I do? Dah masuk lah. Oh, ada masuk lah. You need to break the lock. See anything around there you can use? Ada batu lah. Good work, sweetie. Ini luar mana? You stick close to me, okay? Okay. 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 Pak jatuh. Confirm. Oh tak. Saw them dancing in your eyes like shadows in the night, doing pirouettes around the stars. We were running in the haze. I remember every shade in my veins and they shot up sparks.